Baik saudara, keputusan analisis manfaat kos penyertaan Malaysia dalam perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA telah didedahkan kepada umum awal bulan ini. Analisis itu yang dijalankan oleh Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa ISIS serta Price Waterhouse Coopers PwC mendapati negara akan terlepas peluang yang besar untuk mempelbagaikan hubungan ekonominya ...jika tidak menyertai pakatan itu. Dan untuk membincangkan lebih lanjut mengenai analisis kepentingan negara... ...yang dikeluarkan oleh ISIS, Encik Firdaus Lee, yang terlibat secara langsung... ...dalam kajian ini akan bersama kita untuk memperkatakan dan juga... ...membincangkan mengenai fokus kita pada hari ini. Terima kasih Encik Firdaus kerana sudi untuk bersama kami... ...memberi sedikit-sedikit mengenai kajian ataupun keputusan... ...analisis manfaat kos penyertaan Malaysia dalam perjanjian perkongsian Transpasifik TVPA ini. Terima kasih. Baik, kita memulakan perbincangan kita pada hari ini sebelum kita lebih pergi secara lebih terperinci mengenai hasil kajian ini mungkin Encik Firdaus ingin sedikit memberi gambaran kepada penonton bagaimana analisis yang diperkatakan itu dilaksanakan siapa yang terlibat dan berapa lama tempoh yang diambil untuk menyiapkan analisis ini Analisis ini mengambil masa kira-kira Tujuh bulan uh, bermula daripada bulan, um, bulan uh, April kalau tak silap saya, di mana Kerajaan uh, melalui Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri telah um, um, meminta ISIS untuk membuat satu kajian yang independen eh, yang uh, yang terkecuali di mana ia akan meliputi segala aspek-aspek kepentingan nasional uh, di dalam uh, di, di dalam TPP ini. Dan uh, kajian ini uh, meliputi, bu bukan semua uh, warga ISIS terlibat di dalam kajian ini. Mm -hmm. Cuma uh, kita ada beber uh, beberapa di dalam pasukan uh, TPP, NIA inilah. Mm -hmm. National Interest Analysis eh, ataupun analisis kajian uh, kepentingan uh, negara. Mm -hmm. Dan ini um, secara, secara umumnya kita perlu melihat dua aspek. Aspek yang pertama kita kena melihat ataupun mengkaji apakah Kepentingan negara, mm -hmm. uh, ia tidak pernah dianalisis ataupun di diper, uh, ataupun di diterperincikan sebelum ini dan uh, ISIS adalah uh, institusi, institusi yang pertama untuk melaku, uh, melakukan um, aktiviti ini. Eh. Mm -hmm. Itu yang pertama. Yang keduanya kita kena melihat daripada aspek kepentingan nasional ini bagaimana ia memberikan impak kepada uh, negara. Hasil daripada penyertaan Malaysia di dalam TPP mm -hmm, dan yeah. uh, ini mungkin ada impak yang positif, ada impak yang negatif mm -hmm, yeah. dan ada impak yang uh, akan memberikan kesan dan ada juga yang uh, ada memberikan impak tapi tidak ada yang memberikan kesan itu juga kita. Terangkan secara khusus di dalam laporan ini. Ya, seperti yang dikatakan oleh Encik Fidaus sendiri, keputusan analisis telah pun dijalankan dan telah pun dipamirkan kepada orang ramai, dan itu membuktikan ketulusan daripada pihak ISIS sendiri mengenai TPPA ini. Dan dari segi aspek keselamatan pula, Encik Fidaus, menurut analisis ISIS penyertaan dalam TPP ini, kalau kita dapat melihat, adalah positif untuk kepentingan keselamatan Malaysia, boleh? Ansi, jelaskan keselamatan dari segi apa itu? Apa, apa yang cuba dimasukkan? Betul tu, Zaru. Uh, hmm. Pada mulanya uh, bila kita mendengar tentang uh, tentang uh, rintihan uh, rakyat eh, mengenai TPP ini, mereka mengatakan bahawa ada kuasa-kuasa besar yang ingin mendominasi, yang ingin memberikan syarat-syarat uh, uh, yang tertentu supaya kita hilang uh, kita punya uh, hilang daya saing, yeah. hilang. Kedaulatan kita sebagai negara, tetapi apa yang um, di dalam kajian ini uh, kita mem memberikan beberapa aspek, Ya. Aspek pertama mengenai dominasi negara-negara besar dan berkuasa, dan Malaysia sebagai negara yang kecil kita tidak boleh terlalu bergantung kepada mana-mana kuasa besar secara uh, secara uh, keseluruhannya lah, mm -hmm. uh, dan kita telah pun menyertai pelbagai inisiatif antarabangsa seperti NAM, OIC, ASEAN dan sebagainya. Ini menunjukkan kita memerlukan apa-apa pakatan yang boleh mengenengahkan kepentingan negara di arena antarabangsa. Itu nombor satu. Yang keduanya hubungan negara dengan rakan-rakan utama di dunia. Kita telah Uh, men, me, meneliti tentang hubungan kita dengan uh, negara China. Uh -huh. Hubungan kita dengan uh, Amerika Syarikat yeah. dan juga European Union ya, Kesatuan Eropah. Di mana uh, dan juga dari aspek ASEAN kerana ada hanya empat negara ASEAN ada di dalam TPP ini Dan kita melihat bahawa tidak ada apa-apa impak dari segi uh, dari, dari segi keselamatan itu kerana uh, kerana uh, Standar yang diperolehi di dalam TPP contohnya yeah. adalah sama di dalam uh, standar di dalam FTA daripada EU. Eh. Mm -hmm. Dari segi sekuriti makanan juga kita dapat uh, rumuskan bahawa perkara-perkara seperti beras uh, dan uh, perikanan di per perairan uh, negara adalah terjamin. Mm -hmm. uh, dan ini adalah selaras dengan apa yang dasar-dasar uh, negara yang sedia ada. Mm -hmm. Dari segi sekuriti uh, tenaga pula kita lihat... Uh, bahawa uh, peranan Petronas dalam oil and gas eh uh, uh, kekal um, utility um gas um air bekalan elektrik pengurusan sisa tenaga atomik itu semua terkawal dan uh, di diberikan tumpuan yang khusus di dalam uh, di dalam bab annex uh, 2 annex eh. 2 mengenai services perkhidmatan dan uh, pelaburan Selain itu juga ada kita melihat mengenai teknologi dan uh, security cyber mm -hmm. di mana um, ini juga uh, walaupun ada beberapa yang mengatakan kita akan hilang kedaulatan ha. semuanya, tapi tidak benar kerana ada di dalam artikel di dalam TPP yang mengatakan bahawa ia membenarkan sekatan. Ke atas pemindahan rentasan sempadan data untuk tujuan dasar dasar awam mm -hmm. itu memang uh, sangat, clear lah, yeah. sangat jelas mm -hmm. dan uh, Akta Pelindungan Pribadi uh, 2013 juga tidak akan diubah tidak akan diusik uh, uh, langsung dan uh, ini akan memastikan privasi ataupun um, privasi pengguna eh, dilindung seperti mana yang di, dinyatakan di dalam TPP mm -hmm. aspek kesihatan awam juga terkawal ada yang mengatakan bahawa um harga ubat akan naik dengan bukan naik ya, harga ubat akan melambung, melambung tinggi yeah. uh, dan ini adalah tidak benar mm -hmm. berdasarkan apa yang kita uh, analisis yang kita telah dapati bahawa jikalau ada aspek-aspek mengenai uh, darurat ataupun kontingensi yang memerlukan negara untuk mengambil dasar untuk mengawal sesuatu epidemik eh uh, compulsory licensing di bawah TPP adalah dibenarkan dan ini dibenarkan untuk tujuan awam. Mm -hmm. uh, selain itu uh, hal awal wal uh, halal juga terjamin. Mm -hmm. uh, Malaysia masih lagi mempunyai apa-apa uh, uh, kawalan ya mengenai uh, uh, halal. Mm -hmm. uh, nah, ini ini bermakna dari segi keselamatan dan kedaulatan uh, kita masih lagi terjaga itu dari segi keselamatan dan uh, saudara dari segi aspek sosial pada kerajaan uh, berjaya mengekalkan hak dalam tindakan afirmatif untuk masyarakat Bumi Putra, Encik Bruce, ini uh, bermakna kebimbangan apa yang yang uh, dikatakan kebimbangan hak Bumi Putra akan terhapus jika negara menyertai TPP adalah tidak benar sama sekali. Ya, betul. Kerana tidak kita di, dimomokkan oleh sesetengah pihak akan kebimbangan itu. Betul, tu Sarul. Uh, di dalam uh, laporan ini juga kita telah cuba untuk uh, memberi penerangan yang khusus mengenai penyertaan dan uh, welfare Bumi Putera di dalam TPP, ya, di mana kita pecahkan kepada empat bahagian. Satu, dasar-dasar afirmatif yang dibenarkan oleh TPP dan boleh dilakukan oleh kerajaan kepada Bumi Putera dan uh, Bumi Putera, sama ada Melayu ataupun uh, penduduk di Sabah dan Sarawak. Ya. Itu satu. Yang keduanya, mengenai uh, uh, keistimewaan Bumi Putera di dalam ...aspek negara, sama ada dari segi equity ataupun dari segi pemilikan tanah. Dan yang ketiga, kita juga melihat dari segi aspek uh, yang melibatkan customs... Ya, ...atau budaya atau um, uh, agama bumi putera. Di mana kita lihat perkara-perkara seperti halal, uh, seperti zakat, haji, uh, sekolah agama... ...perjudian, bahan cetak. Yang uh, yang melibatkan Al Quran dan uh, Bible dan sebagainya, mm -hmm. uh, itu semua diambil kira di dalam TPP. Ya. Dan yang yang uh, yang terakhir sekali kita juga melihat penyertaan Bumiputra di dalam ekonomi negara ini melibatkan uh, aspek seperti Pos Malaysia, um, uh, peruncitan, pengangkutan awam, batik, logistik, uh, perikanan dan sebagainya. Ini semua uh, ada. Uh, tertulis di dalam uh, perjanjian mm -hmm. ini dan apa yang saya dapati ya uh, setakat ini bahawa ad, memang ada yang cuba untuk menakut-nakutkan mm -hmm. yang bahawa berputra akan terticir mm -hmm. dan akan yeah. terpinggir dan sebagainya tetapi berdasarkan analisis yang dibuat oleh ISIS Malaysia uh, kita, kita dapati bahawa perkara-perkara ini semua uh, diambil kira dengan mm -hmm. uh, sangat teliti mm -hmm. baik dan uh, dari segi ekonominya encik uh, Fidos tentunya Uh, TPP memberikan akses uh, pasaran yang lebih luas untuk Malaysia dan juga penghapusan tarif. Namun ada sebilangan uh, apa yang dikatakan uh, bimbang tentang usahawan Malaysia ini yang hmm. masih belum cukup bersedia untuk menghadapi uh, daya saing ini. Mungkin Encik Fido ada komen sedikit. Ah, uh, Okey. Uh, mungkin saya boleh jelaskan di sini ya eh, bahawa Uh, penyertaan Malaysia di dalam TPP tidak bermaksud bahawa kerajaan tidak boleh membuat apa-apa dasar sekali, uh, wala bagaimana uh, secara mana uh, secara mana pun itu adalah tidak benar kerana apa-apa uh, yang kita komit uh, uh, ya, uh, yang kita komit di uh, di arena antarabangsa adalah apa yang kita komit dan Selain daripada itu, kerajaan bebas untuk melakukan apa-apa dasar mm -hmm. untuk membantu bumiputra, SME dan uh, sesiapa saja yang uh, kerajaan rasakan perlu. Mm -hmm. Dan ia yang tetapi ia perlulah selaras dengan komitmen antarabangsa yang kita telah persetujui Setujui, uh, sama ada di dalam TPP, ASEAN ataupun sebaliknya. Semua sekali ya. Dan apa yang perlu kita tekankan selepas TPP ini dikuatkuasakan ialah regulatory gap Ataupun undang-undang yang kita, ataupun undang-undang ataupun dasar-dasar kerajaan yang boleh kita lakukan untuk membantu uh, mereka yang tidak mampu untuk bersaing untuk bersaing mm -hmm. dan ini dibolehkan dan juga di, di uh, juga diberikan penekanan di dalam bab uh, SME ya di dalam uh, di dalam perjanjian ini. Baik ini ini bermakna kerajaan tidak akan membiarkan usahawan-usahawan atau Putera uh, terus terkontang-kanting wala walaupun Betul. mereka merasakan uh, perkara ini akan dilakukan. Dan uh, ada satu perkara atau persoalan yang begitu menarik di sini kerana menurut analisis IC sendiri Uh, dan juga masyarakat pun begitu menarik dengan persoalan yang ingin saya, saya kemukakan kerana jika Malaysia tidak menyertai TPP ini yang dikatakan oleh analisis ICIS ini jika Malaysia tidak menyertai TPP ia akan memberi kesan negatif terhadap hubungan dengan Amerika Syarikat mengape? Uh, betul tu uh, pertama sekali saya ingin jelaskan kita terlalu kecil untuk terlalu bergantung kepada mana mana kuasa besar dunia sama ada Negara China sama ada negara kesatuan Eropah ataupun daripada Amerika Syarikat ya. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita tidak mempunyai apa-apa hubungan ekonomi secara perjanjian ya. Dengan negara-negara di sebelah Transpacific ya. Cuma dengan negara Chile. Kerana kita ada FTA ataupun Perjanjian Dua Hala. Perjanjian Bebas Dua Hala. Dengan negara itu setelah beberapa tahun sudah ya. Tetapi ini uh, tidak cukup kerana negara-negara yang uh, yang utama di rantau tersebut mm -hmm. seperti uh, Amerika Syarikat, seperti Kanada dan Mexico tidak termasuk di dalam apa-apa perjanjian yang kita ada uh, setakat ini dan kita perlu mm -hmm. kerana mereka uh, yeah. ada dua negara yang terbesar di dunia dalam uh, segi ekspor import, ya. Kesatuan Eropah dan Amerika Syarikat yeah. dan kita perlu Mempunyai perjanjian dengan kedua-dua blok ini mm -mm. kerana sebagian negara pengeksport siapa yeah. yang akan beli barangan kita kalau tidak yeah. pengimport peng betul tak? Yeah. Jadi kita perlukan negara-negara ini uh, walaupun bagaimanapun ada kita telah cuba untuk uh, membuat perjanjian dengan Amerika Syarikat sejak dua, tahun 2005 lagi tetapi ia terlalu uh, terlalu um, standarnya terlalu tinggi untuk Malaysia mm -hmm. untuk uh, membuat satu uh, package yang sesuai yeah. mm -hmm. jadi sebab itu kita rasakan melalui TPP ini uh, ada negara-negara membangun yang kita mm -hmm. boleh um, bersatu dan kita, uh, yang mempunyai dinamik ekonomi yang mm -hmm. sama dengan negara yeah. untuk yeah. kita terus uh, mendapatkan akses di mm -hmm. Amerika Syarikat Baik Encik Firoz, itu dia antara informasi dan juga maklumat yang begitu penting yang saya fikir antara perjanjian perkongsian Transpasifik antara 12 negara ini Encik Fidaus dan secara tidak langsung apabila kita menandatangani perjanjian ini bermakna kita telah membuka memperbagaikan hubungan ekonomi kita kepada negara-negara ahli itu sendiri kita ucapkan terima kasih kepada Encik Fidaus Rosli yang merupakan fellow ISIS kerana sudi untuk bersama kita pada hari ini insyaAllah masa mencemburui kita insyaAllah kalau ada rezeki kita akan bertemu lagi baik saudara